Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pada hari ini saya akan ajar rakan-rakan guru macam mana cara untuk membuat QR code. Langkah pertama, kita pergi kepada Google. Selepas itu, kita akan buka Google Drive. Dan dalam Google Drive tu nanti kita akan buat dua folder, DSKP dengan RPT. Okey, kita klik pada new untuk buat folder dan kita buka folder baru. Contohnya kita buka dulu folder panitia. Panitia Pendidikan Civic. Contoh. Selepas itu, kita buat lagi dua folder dalam panitia civic, iaitu DSKP dan RPT. Okey. Jadi, kita dah ada dua folder dalam panitia ni. Kita akan masukkan pula file kita. Kita upload file. Saya dah siap-siap letak kat desktop. Okay, file DSKP. Lepas tu kita isi. Klik new, file upload dan RPT. Jadi kita dah ada dah DSKP dengan RPT dalam folder panitia civic. Jadi kita akan QR codekan folder kita. Langkah dia, kita klik kanan dan share. Dalam pilihan ni, kita akan pilih anyone with the link. Okay, kita copy link dan lepas tu kita buka new tab. Buka new tab dan type gg.gg. Okay, kita akan pergi kepada URL shortener. Kita pastekan dekat bahagian ni dan kita customize link. Okay, contohnya terpulanglah pada cikgu-cikgu nak buat macam mana. Tapi macam ni kita prefer. Okay, DSKP Civic, nama sekolah. Dan kita klik shorten URL. Tada! Keluar gg.gg/ dan kita klik QR code dan kita save image. Save. Terpulanglah nak save macam mana, asalkan faham. Okey, satu QR code dah berjaya. Satu lagi QR code. Klik share. Okay, got it. Okay, change link. Change link. Kita klik anyone with the link. Copy link dan kita pergi kepada tab tadi. Paste. Customize link. Kita tukarlah pula
kepada RPT Civic. Okay, kita shorten URL. Tada! QR code for this link. Kita klik kat situ. Dan kita save image as. Okay, kita boleh tukar nama. RPT, QR code. Dan klik save. Dah siap. Senang kan cikgu-cikgu? Macam mana nak buat QR code? Jadi bolehlah cikgu-cikgu cuba sendiri nanti. Okey, bye-bye.